Temu lagi kita di ringkas edisi 26 Mac 2021. Kita mulakan dengan perincian ini. Pendaftaran pemilih automatik dan undi 18 tahun dijangka hanya boleh dilaksanakan selepas 1 September 2022. Ini ekoran pelbagai kekangan dan isu yang menjejaskan perancangan serta persiapan awal pelaksanaannya. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bersikap realistik dengan perkembangan dan situasi semasa negara ketika ini yang secara umumnya masih dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. SPR komited dengan pelaksanaan pendaftaran pemilih automatik dan undi 18 seperti yang telah diluluskan di Parlimen untuk direalisasikan pada Pilihan Raya Umum ke-15 pada tahun 2023. Ia berpandukan kepada Perkara 5-3 Perlembagaan Persekutuan. Persiapan ke arah pelaksanaan tersebut juga masih berjalan dan dalam tindakan sewajarnya termasuklah gerak kerja seperti pembangunan sistem, semakan dan penyelarasan data Berdasarkan rekod terkini SPR, jumlah warga negara berusia 18 tahun dan ke atas adalah seramai 5.6 juta orang dan daripada jumlah tersebut, mereka yang berusia 18 hingga 20 tahun hanya seramai 1.2 juta orang. SPR juga akan melancarkan sistem semakan pra-pendaftaran otomatik melalui portal SPR pada Ogos depan bagi membolehkan 5.6 juta bakal pemilih menyemak dan mengesahkan maklumat mereka. Infrastruktur telekomunikasi seluruh negara terus dimantapkan di bawah pelan jalinan digital negara jendela. Stesen pemancar sedia ada akan dinaik taraf dan capaian jentian optik disediakan ke permis-permis berkaitan. 3.2 bilion ringgit daripada kumpulan wang pemberian perkhidmatan sejagat yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin disediakan di bawah pelan jendela bagi tujuan itu. Usaha sama Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM menerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC ini bertujuan mengurangkan jurang digital dalam kalangan rakyat di seluruh Malaysia. Projek-projek sasaran di bawah jendela yang dipacu MCMC itu sedang giat dilaksanakan di pelbagai peringkat di seluruh negara dan kesemua projek pembangunan infrastruktur digital itu akan menyumbang kepada sasaran fasa pertama jendela. Impak daripada pelaksanaan jendela yang dilancarkan sejak September tahun lalu sudah mula dirasai di kawasan luar bandar dan pinggir bandar. MCMC bertindak secara agresif untuk memperbaiki liputan di kawasan-kawasan yang diadukan. Jumlah syarikat baru yang didaftarkan mengatasi jumlah syarikat yang ditutup pada tahun lepas walaupun menghadapi pandemik COVID-19. Ia menunjukkan keupayaan usahawan untuk seiring dengan trend dan norma baharu selain menggunakan teknologi. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, Merujuk statistik Suranjaya Syarikat Malaysia SSM, sebanyak 437,769 syarikat baru telah didaftarkan. Ia termasuk 131,139 syarikat dalam tarian baru berbanding 78,420 syarikat yang ditutup. Pihak Kementerian juga tambahnya akan memberikan penyelesaian yang menyeluruh kepada usahawan daripada kategori tidak formal dan mikro sehingga kepada mereka yang berada dalam kategori berteknologi tinggi dan bermodal tinggi. Ia salah satu usaha mewujudkan ekosistem yang kondusif untuk keusahawanan di Malaysia berkembang maju. Medek juga bermatlamat untuk melahirkan 100 jutawan setahun daripada kumpulan usahawan tempatan bukan hanya cakap kosong. Ekonomi Malaysia dijangka kembali pulih kepada keadaan pra-pandemik COVID-19 antara suku ketiga dan keempat tahun ini. Dalam masa yang sama, ekonomi Malaysia diunjur berkembang 6.0% pada 2021 selepas menguncup 5.8% pada 2020. Ia ya, sekaligus menyaksikan penurunan berbanding unjuran yang dibuat Bank Dunia terhadap Malaysia pada Disember 2020 iaitu 6.7%. Unjuran itu dibuat Bank Dunia menerusi kemas kini laporan ekonomi Asia Timur dan Pasifik bagi April 2021 bertajuk Uneven Recovery. Bank Dunia meletakkan Malaysia dan Indonesia dalam satu kumpulan ekonomi yang bakal pulih pada 2021. Sementara itu ekonomi Thailand dan Filipina pula dijangka akan pulih pada tahun harapan. Bagaimanapun ekonomi China dan Vietnam yang telah pulih sejak akhir 2020 dijangka akan terus melonjak pada tahun ini. Perincian seterusnya Seorang lelaki yang dipercayai aktif mengedar dadah di sekitar kawasan Kuching telah diberkas pihak polis dalam satu serbuan di sebuah apartmen di Batu Kawa pada Rabu. Dadah jenis syabu seberat 23 kg telah dirampas dianggarkan bernilai hampir 1 juta ringgit. Suspek ini dalam tahanan reman untuk tujuh hari bermula 26 Mac 2021 bagi membantu siasatan. Modus operandi yang digunakan adalah dengan mencampakkan bungkusan berisi dadah ke satu lokasi kemudian melumkan pelanggannya dengan mengirimkan gambar lokasi berkenaan kes disiasat di bawah seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato Abdul Karim Rahman Hamzah mengharapkan agar program tahunan Regata Sarawak akan disambung semula pada tahun 2022. Ini kerana beliau menjangkakan pandemik COVID-19 pulih pada Februari 2022 apabila kira-kira 70 hingga 80% peratus penduduk Malaysia telah divaksinasi. Sarawak is very popular yes. dengan Regata. Uh, tapi untuk tahun ini uh, saya rasa kemungkinan kita tidak mengadakan uh, rigata tapi terpulang kepada kerajaan negeri kalau arahannya kita aturkan kerana rigata ni yang melibatkan ramai Betul. penonton uh, sampai 10000 lebih 10000 yang di tepi-tepi tepi, uh, tebing, uh, tebing tu untuk melihat uh, perlumbaan perahu. Uh. tapi tapi untuk tahun hadapan insya-Allah saya percaya Regata Sarawak tetap akan diadakan. Meskipun tidak mengadakan Regata Sarawak tahun ini, kementeriannya akan tetap meneruskan program-program lain seperti Spartan Trail yang tidak melibatkan jumlah penonton yang banyak. Melibatkan lebih kurang 2000 pelari. Ya. Mungkin daripada 2000 pelari itu 1000 adalah daripada luar negara karena kita telah bid ataupun memohon untuk dapat mengadakan dan alhamdulillah kita telah diberi uh, uh, mandat ataupun uh, the rights to organise uh, Spartan Trail, the only Asian city. Uh, yang lain dia ada enam kalau tak silap saya untuk seluruh dunia dan yang lain tu semua di Amerika dan di Eropah di Asia hanya satu saja di Sarawak. Uh, hmm. Itu yang kita rasa bangga Betul. dan ia akan diadakan dalam bulan uh, Oktober dan harapan Oktober. saya uh, bila masa waktu itu tiba uh, keadaan COVID reda. sudah reda. Uh, reda. reda uh. Sementara itu mengulas mengenai program vaksinasi di Sarawak, beliau turut berharap program tersebut akan menjadi penanda aras bagi melonjakkan aktiviti promosi pelancongan di negeri ini. Penduduk Kampung Kelip Dalat Mukah kini boleh menarik nafas lega apabila projek jalan utama di kawasan berkenaan dijangka siap pada Oktober 2022. Meskipun projek tersebut sedikit lewat dan terganggu akibat pandemik COVID-19, namun pihak kontraktor memberi jaminan akan menyiapkannya mengikut jadual. Jalan ini merupakan satu-satunya penghubung dunia luar penduduk yang sebelum ini hanya bergantung kepada pengangkutan air. Selain akses kepada dunia luar, kampung berkenaan mempunyai sebuah sekolah rendah yang turut mendapat manfaat jika siapnya jalan dimaksudkan. Mula dibina sejak April tahun lalu, jalan sepanjang 11.5 km itu menelan kos 44.4 juta ringgit. Faktor hujan lebat yang turun tanpa henti bermula selasa lalu telah menyebabkan air di beberapa sungai naik dan kini berada pada paras berjaga-jaga. Ia turut menyebabkan beberapa kawasan rendah telah dinaiki air. Antara yang terjejas termasuk laluan utama menuju ke sekolah jenis kebangsaan Cina Sing Ming yang telah terputus kerana dinaiki air sedalam dua kaki. Proses pemindahan murid-murid dari sekolah terbabit berjalan lancar dengan bantuan guru-guru dan mengambil masa hampir satu jam. Dalam masa yang sama, pihak bomba juga akan melakukan pemantauan secara berterusan, terutama jika hujan lebat masih turun dan pertembungan air pasang besar yang dijangka hari ini. Penetapan tarikh akhir pendaftaran vaksin COVID-19 akan membantu menyegerakan kejayaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, ia juga bagi memudahkan perancangan pembelian vaksin. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Aaron Agodagang, mereka yang cenderung mendaftar lewat akan mengakibatkan keadaan tergesa-gesa di saat akhir. Terdahulu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan bahawa kerajaan sedang menimbangkan untuk menetapkan tarikh akhir pendaftaran vaksin COVID-19. Ia bagi mencapai sasaran memvaksin 80% penduduk sekaligus mendapatkan komuniti kelompok. Pendaftaran menerusi aplikasi MySejahtera mencatatkan jumlah hanya kira-kira 6 juta dan boleh dianggap satu jumlah yang rendah berbanding populasi lebih 30 juta yang layak untuk program imunisasi. Kerajaan meletakkan sasaran untuk mendapatkan 27 juta daripada 30 juta populasi negara termasuk bukan warga negara untuk divaksin secepat mungkin. Laporan itu tadi mengakhiri ringkas TVS untuk jam ini dan pastikan anda tidak terlepas perkembangan semasa di utama jam 8 malam setiap hari semestinya di saluran 122 Astro dan MyFreeview. Sehingga kita berjumpa lagi. Salam hormat semua.